Ikut nih. Bahaya nah. Dah. Yang nyebang. Yang nyebang itu. Dah bahaya. Kena bilah ya. Bilah. Nil, Nis jangan jangan lari kat dekat ni. Nis. Duduk sini. Ya, pada sini dulu. Senang sikit ngawal dulu. Nis mama. Sini mama tapi konkrit di situ sini. Senang sikit ngawal. Dari situ. Oke, nyaga aja. Kita, oke. Itu. Mana malam menunggu tu bang ah? Dekat. Tapi boleh jap malam menunggu tak? Boleh. Cantik tinggi ke? Ah, cantik tinggi. Tu ke padang ke padang mana tu? Kampung Melayu Taras. Trekking lah belakang. Hah? Ini tu trekking lah. Oh, masih trekking? Atau si Atta apa? Si Atta di trekking. Ini tu trekking. Tadi oh, ada apa lagi? Lagi? Ya, ada macam bibit. Ya, ada. Bisa juga? Gitu. Bisa belok, belum ada jatuh juga. Ini patah beli tu enak. Oh, ini kamu tuh? Lep aku tu. Kuat angin ni tu. Ini kena kena lapang mau kuat sikit. Tapi kita balik lah, dah biasa je lah. Balik sebelum ada bahaya pula. Bahaya pun. Tadi tu pula balik ke. Cuma mendarat tu, mendarat. Ini naik solid, cuma mendarat tu solid. Tengok, lelek main tu. Kuat angin tu. Kuat.